السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حضره المحترمين ينسى يا هرمتي برا حاضرين لن حاضرات حفظكم الله وخصوصا سيد الوالد ايهندى الحبيب صالح بن محمد الجفري وايهندى كيهجي محي الدين Dan juga صاحب المجلس كي بيكون دنجقا الاستاذ ناجي الله para سبوه باراتكهم الشركات ابراتك امانان حاضرين حاضرات حفظكم الله ورعاكم وبلغكم اقصامناكم وجمعنا واياكم كما جمعنا في هذا المجلس نساله تعالى ان يجمعنا واياكم في الفردوس الاعلى مع النبي المصطفى محمد صلى الله عليه واله وصحبه وسلم الحمد لله الحمد لله دائم الافضال عظيم النوال المنعم بلا مثال المبدع بلا زوال والصلاه والسلام على سيدنا محمد مولى بلال البدر المتلال صلى الله عليه وعلى اله وصحبه خير صحب وال الحمد لله بجدا شكور senantiasa kita haturkan kehadirat Ilahi Rabbi Jalla wa Ala Subhanahu wa Taala atas limpahan karunia, nikmat, hidayat, taufik kepada kita semua sehingga kita bisa hadir di dalam, di dalam suatu majlis yang mana majlis itu Allah Subhanahu wa Taala membanggakannya di kalangan malaikatnya dan Allah Taala utus para malaikat itu untuk menghadirkan majlis seperti itu maka bagi mereka orang-orang yang bersih batinnya bisa melihat halagah demi halagah lingkaran demi lingkaran bersambung antara lingkaran bumi sampailah ke langit dengan para malaikat itu wa ikhwan dan juga kita ketahui bahwasanya tiap-tiap orang yang hadir di majlis seperti ini maka pahala yang paling minimal yang dia dapatkan adalah pengampunan dosa baik pun dia hadir dengan niat untuk menuntut ilmu dan itu adalah ni'man niyah ataupun dia hadir hanya sekadar fudul sekadar pengen tahu ada apa di situ bahkan dikatakan ya ikhwan humul gom la yashga bihim jalisuhum seorang malaikat ketika melihat ya Allah di situ ada seorang yang mana dia hadir hanya niat untuk mendapatkan perkara duniawi maka Allah berkata walahu gad tu dia pun aku ampunkan humul gom la yashga bihim jalisuhum itulah mereka pala rombongan itu yang tidaklah celaka orang yang duduk bersama mereka ya ikhwan oleh karena itu diceritakan di dalam cerita di kota Hadramut, Al Habib Hasan bin Salih Al Bahar pernah menceritakan seorang yang mana seorang di zamannya itu terlibat dalam suatu dosa yang kebir minal kabair rentenir dia main riba ke sana ke sini wah kita tahu bahwasanya riba hada min akbaril kabair bahkan Allah Subhanahu wa taala tidak pernah mengumandangkan perang dengan orang yang bermaksiat dengannya melainkan dua golongan ya ikhwan yang pertama golongan orang-orang yang membenci para awliya Allah man adali waliyan fakat adhantuhu harb. yang kedua mereka ini orang-orang yang bermain dengan riba rentenir dan sebagainya fa'adhanu biharbi minallah tapi subhanallah pada zaman al-habib Hasan bin Salih al-bahar ada seorang rentenir yang bertahun-tahun dia main riba tapi yang anehnya ya apa yang terjadi Sebelum wafatnya tiga hari orang itu taubat dan dia meminta rekannya seorang dari bangsa Makarim untuk menolongnya mengembalikan harta-harta yang pernah ia rampas kepada orang-orang yang dia zalimi. Setelah tiga setelah tiga hari berlalu dikembalikan semua harta itu lalu pada hari ketiga dia salat subuh dan dia meninggal dalam keadaan sujud di salat subuh ya ikhwan. Mendapatkan husnul khatimah. temannya ini yang bangsa Makarim bingung ini orang sudah bertahun-tahun main riba, tapi ke Allah berikan kepada dia husnul khatimah dia bisa meninggal dalam keadaan sujud diceritakanlah perkara ini kepada Al-Habib Hasan bin Salih Al-Bahr Galia ya, Habib, sungguh ada perkara yang aku heran, kok bisa terjadi itu ada apa? ini Habib, si fulan ini yang ma'ruf, terkenal di renteng terbesar tapi aku melihat Sebelum dia meninggal tiga hari dia taubat dan dia kembalikan semua harta yang pernah ia bolimi kepada orang-orang itu. Lalu dia meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Lalu dijawab oleh Habib Hasan bin Saleh Al Bahar wahai fulan jangan kau heran. Kau tahu orang itu apa yang terjadi dengannya? Ada apa ya Habib? Suatu hari orang itu datang ke kota kami ini di Asbah dengan niat dia mau nagih hutang sama temannya. Datang tu orang ke rumah temannya itu diketok rumahnya. dibukain oleh istrinya mana si bapak fulan oh nggak ada sekarang di rumah di mana dia sekarang dia biasanya kalau sekarang lagi hadir majelis itu tuh majelis taklimnya Habib Hasan bin Saleh Al Bahar di mana itu di situ tempatnya pergilah orang ini yang niat untuk menagih hutang ya ikhwan dan dia subhanallah melihat ada orang berkumpul di situ ramai-ramai lagi duduk dia duduk sekejap sebentar dan dia cari mana nih temannya ini tapi dia enggak nemu oh enggak ada si bapak itu padahal dia hadir itu buat apa ya ikhwan buat nagih nagih hutang berkata Habib Hasan bin Saleh Al Bahar sungguh aku melihat ketika dia datang dan hadir di majlis ini hanya sekali dalam seumur hidupnya ya ikhwan aku melihat Allah taala turunkan rahmat pada waktu yang sama dengan percikan rahmat itulah Allah Ta'ala rubah kerak keadaannya yang tadinya orang itu main riba sampai Allah Ta'ala berikan taufi kepadanya untuk taubat sehingga Allah Ta'ala karuniakan kepadanya apa? husnul khatimah indal indal mawad begitulah ya ikhwan perihal majlis ta'lim seperti ini majlis di situ kita menyebut nama Allah majlis di situ kita dibukakan mata kita untuk memandang bagaimana cara kita memandang kehidupan dunia ini ya ikhwan bagaimana cara bertafakkur الذكر برضاك بالذكر والذكر منشور الولاية إذا أردت إذا أردت أن تحظى بقلب منور نقي عن الأقدار فعكف على الذكر وثابر عليه في الظلام وفي الضياء وفي كل حال فإنك إن لازمته بتوجه بدا نور ليس كالشمس والبدر ولكنه نور من الله وارد ata dzikruhu fi suratin nuri fastagri itulah perihal orang-orang yang senantiasa mereka berzikir mereka hadir di majlis seperti ini dan mereka bisa bertafakur memandang kehidupan dunia dengan hakikatnya sebagaimana tadi barusan kita mendengar dari guru kita Kyai Haji Muhyiddin hafizahullah bagaimana cara kita memandang untuk perihal yang sekarang lagi heboh-hebohnya ya ikhwan dengan tawakal kepada Allah taala dengan yakin kita kepada Allah Subhanahu wa taala Allah taala akan tolak semua itu ya ikhwan نسأله تعالى أن يوفقنا وإياكم لخير خير. اللهم يا كما يم... اللهم يا من وفق الخير وعنهم عليه وفقنا اللهم للخير واعنا عليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته